Persatuan Bola Sepak Malaysia telah mendedahkan sebab Ketua Jurulatih, Kim Pan Gon meletakkan jawatan. Sepanjang di bawah kepimpinan Kim Pan Gon, Malaysia telah merekodkan 20 kemenangan, 5 keputusan seri dan 10 kekalahan dalam tempoh 2 tahun. Kemenangan terbesar skuad negara adalah ketika menentang Solomon Islands 10-0, manakala kekalahan terbesar berlaku di Piala Asia ketika menentang Jordan 4-0. Kepada penyokong bola sepak Malaysia, hari ini saya ada mesej yang sedih kepada semua. Saya telah memilih untuk meletakkan jawatan sebagai ketua jurulatih Malaysia atas sebab peribadi. Pengendali kelahiran Korea Selatan itu telah memegang tampuk kejurulatihan Malaysia sejak tahun 2022 dan memacu rekod cemerlang pasukan antaranya, berjaya meningkatkan ranking secara mendadak dan layak ke Piala Asia secara merit. Sementara itu, Tau Marty dilantik sebagai ketua jurulatih skuad Harimau Malaya dan bakal dibantu seorang lagi penolong ketua jurulatih kebangsaan, Elavarasan untuk membawa cabaran negara dalam perlawanan akan datang. Staf-staf kejurulatihan lain iaitu penolong jurulatih, Park Bobae, jurulatih penjaga gol, Choi Junho, jurulatih kecergasan, Ji Hyun Park dan jurulatih analisis prestasi, Lim Jae-hoon akan terus kekal mengikut kontrak. Selamat maju jaya kepada Coach Kim Pan Gon. Semoga anda mencapai banyak lagi kejayaan pada masa akan datang.